Hello, Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat datang ke webinar kita pada hari ini. Um, adakah anda semua boleh dengar suara Syaz dengan clear? Kalau boleh, boleh anda type uh, yes dekat chat box so Syaz tahu yang anda boleh dengar. Okay. Saya Syaz, merupakan moderator anda moderator anda dan akan bersama anda sepanjang webinar ini di, dijalankan. So, pada hari ini kita punya tajuk webinar kita pada hari ini iaitu Bina Trading Berjaya Melalui Kaedah Harmonic Fibonacci 123. Buat pengetahuan semua webinar series ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikenalikan oleh LiveChamp Sdn Bhd. Terima kasih di atas kesudian anda semua untuk meluangkan masa dalam menyertai webinar kita pada hari ini dan semoga kita dapat banyak mempelajari dan uh, mempelajari dan dapat banyak tips daripada uh, penceramah kita iaitu Cik Zafri Hazizan. So kepada uh, kita punya para hadirin yang beragama Islam, selamat berpuasa dan menjalani ibadah Ramadan. Okay. Um, sebelum Syaz mulakan, izinkan Syaz untuk membaca disclaimer terlebih dahulu Webinar ini adalah bertujuan untuk pembelajaran semata-mata Pihak kami tidak akan memberikan sebarang cadangan untuk skala jual atau beli Jadi pihak kami tidak akan bertanggungjawab di atas sebarang kerugian Keputusan pelaburan dari perdagangan yang dilakukan Mari kita kenal uh, latar belakang kita punya speaker pada hari ini Iaitu Encik Zafir Azizan Beliau merupakan Chief Marketing Officer untuk LAMI International dan beliau juga merupakan Founder untuk LAMI Academy dan mempunyai pengalaman trading sejak 2014 dan beliau juga mempunyai tontonan Facebook Live sebanyak 500 ribu. Apa khabar Tuan Safi Azizan? Alhamdulillah. How are you, Shaz? Good. Selamat ah, berpuasa. Selamat berpuasa juga untuk Encik Zafri. Dah baru ke? Dah tadi makan sikit uh, dia, tahulah Kali lepas yeah. buka ni kan, minum sikit, makan sikit dah kenyang dah, <laughs> nantilah uh, malam sikit, dia punya speaker hari ni berkorban masa berbuka dia untuk spend, uh, apa, memberikan kita satu ilmu eh terima kasih Encik Zafri, thank you so much juga Syaz, okay. live jam, okay Syaz akan paskan webinar ni kepada Encik Zafri alright okay, thank you so much eh Syaz Alright, okay. So, um, assalamualaikum semua dan selamat datang ke sesi webinar kita eh, pada kali ini. Alright. So, sebelum saya nak bermula, so saya nak panjatkan rasa syukurlah kepada Ilahi sebab kita dipertemukan lagi pada majlis pada malam ini dan kepada rakan-rakan kita yang beragama Islam. So, selamat berpuasa. Okay. And then, um, apa khabar korang hari ini? Macam mana? Second day of, pu of, uh, of, puasa. Okay tak? Ah, uh, saya nak tanya, saya nak tanya ni. Lu, uh, korang okay tak? Second day of kuasa, okay. Macam mana kau orang punya trading so far untuk bulan ni lah. Okay, untuk bulan ni macam mana? Okay. Okay. Okay ke KO? Ke masih ada holding position lagi? Okay. Dan adakah kau orang lebih ke, ke arah investing ataupun trading sebenarnya? Saya nak tahu juga dekat dalam ni. Boleh tak korang tolong komen dekat bawah? Down. Kenapa down Tony Wan? Okay. Diam-diam IPO je. Okay, good good alright bagus trading ah trading so trading eh saya tak nampaklah orang invest dekat dalam ni ada orang invest tak okey alright so untuk pengetahuan kau orang semua trading dan investing ni adalah dua perkara yang berbeza lah okey trading and investment yes bagus eh tuan lee sebab um, di dalam kita trading ni sebenarnya adalah penting untuk kita diversify so bila kita nak diversify ni sebenarnya tak semestinya kita trade ada setengah tempat tu kita akan simpan kita punya duit untuk kita invest. Okay, untuk kita invest. So, bukan apa? Harga masih bertenang. Ataupun mungkin ada setengah orang digunakan FA. Right? Fundamental analysis. So, it's okay. Just biarkan dulu dekat dalam sana. Even saya sendiri pun, saya ada je. Buka dekat public mutual. Bagi contoh. Dan insyaAllah nanti saya nak masuk lagi lah dekat satu dana lagi pula. InsyaAllah itulah kita panggil sebagai diversify. Dan untuk trading pula, berbeza. Right? Okay. Sebelum tu saya nak tanya lagi sekali, okay, siapa yang dekat dalam ni, pengalaman trading dia bawah daripada setahun. Ada tak? Ataupun ada yang dekat dalam ni, dia belum bermula lagi. Okay. Belum bermula. Ada tak yang belum bermula dekat dalam ni? Pengalaman setahun ataupun atas daripada setahun. Penting ya eh, saya nak tahu benda ni. Sebab sesi kita pada malam ni, saya nak bagi tahu adalah sesi yang lebih sesi yang lebih ke arah teknikal. Okay, technical ni kenapa technical? Sebab technical ni adalah salah satu strategi. Dan technical ni adalah sangat penting bagi mereka yang nak trade. Okay, kena faham eh, trading dan investing adalah dua perkara yang berbeza. Untuk kita trade sebenarnya adalah penting untuk kita. Sebab kita trade ni korang kena faham eh, kita nak mendapatkan keuntungan. Kita nak mendapatkan keuntungan dalam jangka masa yang ringkas. Okay, sekejap lah. Mungkin kita boleh katakan dalam tempoh masa sehari boleh buat duit, senang cerita lah. Kita boleh buat profit. Mungkin dalam masa seminggu. Mungkin juga dalam masa sebulan and so on. Okay. Jaranglah yang orang trade ni dia trade bawah dari uh, apa ni? Dia punya duration dia. Duration dia untuk dia trade ni dalam jangka masa setahun. Okay. Alright. So sebelum tu, saya nak tanya, saya nak beritahu satu benda eh. Siapa nak dengar satu story daripada saya? Ada nak tahu tak? Nak tahu, cuba komen dekat bawah. Yes, dekat bawah. Okay. Right. Yes. Betul eh. Nak satu story eh. Alright. So saya ada satu story sebenarnya. Jangan risau. Story ni related sebenarnya. Right. Saya sebenarnya, okay, dalam dalam company lah, eh, dalam company sebenarnya saya bertanggungjawab untuk buat research, okay, research and development dan dalam masa yang sama saya memegang satu jawatan chief marketing lah. So along the way sebenarnya saya ada banyak benda lah yang saya buat, okay, dalam company ni banyaklah benda yang kita buat dan kita ada beberapa orang tim juga yang bantu dalam um, untuk kita capai visi dan misi syarikat. And then along the way, okay, sebelum ni lah, sebelum ni kan, masa tahun 2019, okay, 2019, siapa familiar dengan software editing dekat dalam ni? Alah, editing video, siapa familiar? Sebelum ni kita start daripada scratch eh, senang cerita company kita start daripada scratch. So masa tu boleh dikatakan kita nak buat, yelah masa kita buat kelas offline kan, eh sorry, kelas online, bila kita nak buat editing tu, kita tak gunakan aplikasi yang berbayar. Okay, kita tak gunakan aplikasi yang berbayar. Kita just gunakan aplikasi yang kita boleh katakan pirate. Ha, siapa familiar dengan benda-benda Allah macam tu kan? Pirate lah kita panggil. Which is not good juga. So bayangkan, kelas-kelas um, yang kita adakan mungkin kadang-kadang ada 6 jam. Ada juga kelas yang sampai 2 hari. Eh. Sampai 2 hari boleh makan masa sehingga 12 jam macam tu kan? So bila kita dah dapatkan video tu, kita dah buat kelas lain so on kan? So bila kita dah dapatkan video tu, kita dah record and then kita baru nak buat dalam proses editing. Okay, nak masuk dalam proses editing. Lepas dah edit, apa semua benda kan. Kita nak buang mana yang buang masa and so on. So sampailah satu proses yang kita panggil sebagai converting ataupun rendering. Maksud dia rendering ni adalah proses untuk kita save video tu. So untuk kita save video tu, masa saya gunakan software tu, dia memakan masa yang lama tau. Okay, so bayangkan video 6 jam, okay, video 6 jam yang kita edit tu mengambil masa memakan masa lebih kurang dalam um, 2 hingga 3 jam untuk video tu siap. Bila video dah siap barulah kita boleh berikan kepada kita punya klien. Okey, mengambil masa yang lama. Okey, masa itulah. So bayangkan asal saya pernah experience buat benda tu kan. So saya pun rasa macam asal nak buat video je kita rasa macam leceh benda tu sebab terlalu lama. So lepas daripada proses tu berlaku, okay, lepas berminggu-minggu, berbulan-bulan proses tu berlaku kan. So, sampailah tiba masanya ada satu offer yang saya nampak. Okay, ada satu offer. Offer ni dia bagi kita offer yang kita boleh uh, download satu editor ni. Editor ni bayarlah secara berbayar lah kan, annually. So, kita cubalah bayar benda tu. So, time tu pun boleh katakan kita dah ada asset dah, kita dah mula growing dah, kita dah ada Yelah company dah mula kukuh kan So kita gunakan lah Kita bayar lah editor tu So bayangkan bila kita bayar editor tu Boleh tahan jugalah harga dia eh. So bila kita dah bayar Lepas tu kita lalui lagi proses yang sama Kita buat kelas lagi okay, Video 6 jam, video 12 jam So kita edit Video 6 jam yang kita edit tu Lepas kita dah edit, kita dah lalui proses and so on Kita nak cuba download video tu kan Kita nak convert dia Cuba teka, berapa lama dia makan masa untuk video tu siap. Siapa boleh teka? Yang sebelum ni video 6 jam dalam masa 2 hingga 3 jam boleh siap. Tapi lepas saya dah subscribe, saya dah dapat 13 saat taklah taklah terlalu laju macam tu. Okey, video-video ni boleh dikatakan video yang bagus jugaklah. Okey. Yes. Of course eh. Ya betul, saya dah nampak. 30 minit je dah siap. Video 6 jam. Bayangkan sebelum ni kita dah kita dah ni kan, kita gunakan software yang kita boleh katakan software yang kita cari sendiri dan lepas tu kita nak bersusah payah nak menunggu 2 hingga 3 jam baru benda tu siap. Tapi bila kita subscribe benda tu, bila kita jumpa benda tu, then dia boleh dikatakan dia menjimatkan masa kita sehingga 30 minit. So bila saya tengok, saya orang yang sangat suka dengan numbers eh. Saya orang yang sangat suka dengan numbers. Bila saya kaji sebenarnya, saya dapat save masa lebih kurang dalam 78%. Bayangkan 78% saya dapat jimatkan masa saya. Alright. So samalah macam kita punya sesi bursa ni. Korang bayangkan sesi bursa ni ada banyak eh. Setiap minggu kita ada sesi eh. So please jangan terlepas sesi ni sebab sesi ni yang sangat penting. Dia umpama macam korang nak jadi macam korang nak cari sendiri. Kalau korang nak cari dekat dalam Google, Google ni terlalu banyak. Sekali korang type je strategi trading ataupun strategi investing ada berjuta-juta result. Mana satu korang nak pilih? Okay. Tapi berbanding dari berbanding dengan yang Bursa Malaysia punya event ni, setiap proses ni, setiap proses daripada panelis, setiap proses daripada speaker yang dijemput ni merupakan telah ditapis. Okay. Telah ditapis. Okay. So boleh dikatakan kita akan menyampaikan benda yang betul kepada korang. Okay. So elakkan sebenarnya untuk korang belajar sendiri. So spendlah masa dengan event-event uh, yang Bursa Malaysia sampaikan ni. Alright. Okay. So pada malam ni sebenarnya saya akan sampaikan tentang um, tentang apa ni tentang harmonic trading lah okey. So berapa ramai yang familiar dengan harmonic trading dekat dalam ni? Siapa yang pernah dengar tentang harmonic trading? Ada tak? Okey, harmonic trading ni boleh dikatakan um, dah lama sebenarnya. Okey, tapi mungkin um, di kalangan kita dekat dalam Malaysia ni, dekat dalam Malaysia ni boleh dikatakan tak ramai lagi yang familiar eh dengan harmonic trading. Seorang so, je yang familiar. Hari ni baru dengar tuan tuan atau puan eh maafkan saya tuan atau puan Tenvi baru dengar yang lain pernah dengar tak baru dengar okey alright so saya nak cerita sikit eh so harmonik ni sebenarnya adalah salah satu strategi siapa yang familiar dengan chart pattern dekat dalam ni ataupun siapa yang familiar dengan moving average okey moving average siapa yang pernah dengar moving average siapa pernah siapa pernah dengar moving average boleh komen ma dekat bawah Alright. So dia samalah. Dia samalah macam harmonik. So semua harmonik dekat dalam ni, ya, kalau korang familiar dengan chart pattern ataupun Elliot wave, siapa pernah dengar Elliot wave ataupun gun cycle kan and so on. So EW, yes, EW. Harmonik ni adalah salah satu study ataupun salah satu strategi yang kita nak gunakan untuk kita melihat sebenarnya. Untuk kita melihat ke mana jangka arah harga boleh berlaku. Okay. Satu. Yang kedua, bagaimana daripada harmonik ni sebenarnya kita boleh susun kita punya trading plan. Sebab untuk mengetahui korang, di dalam kita nak trade ni, malam ni saya cerita tentang trading eh. Dalam kita nak trade ni sebenarnya, trading di dalam bursa Malaysia ni, sangat penting untuk kita jaga kita punya trading plan. Siapa? Berapa ramai yang setuju dengan saya? Trading plan sangat penting. Sebab kalau kita tak jaga trading plan, kemungkinan duit kita untuk habis tinggi. Setuju? Setuju. Okay, thank you so much. Tapi sebelum tu, okay, saya pernah sebelum ni, saya pernah sebelum ni ada orang, ada orang dia cakap dengan saya, eh, apa ni, apa benda lah harmonik ni sebenarnya kan? Apa benda lah harmonik ni? Harmonik ni macam buang masa lah. Aku tengok macam dia ada, apa? You you guys know yang um, benda yang macam tanjak tu, tanjak. Korang tahu kan yang macam topi tu kan? Apa ni macam tanjak and so on Tapi kita kesian lah dengan dia Sebab dia tak tahu benda ni So izinkan saya share dulu Okay Berapa ramai yang dah ready sebenarnya Okay Alright Tapi emosi mengatasi Yes Tapi tanya dekat kita punya uh, siapa yang apply harmoniknya sebenarnya Boleh dikatakan Emotion tu Kita letak ke belakang Sebab kita dah utamakan Kita punya trading plan ke depan Kita dah tahu Apa decision making kita nak buat Okay Right So untuk harmonik ni sebenarnya Saya nak cerita sikit dah ya eh. Untuk harmonic ni sebenarnya, sebenarnya dah ditemukan pada tahun 1935 eh. Okay. which is masa tu founder dia kita boleh katakan nama dia adalah HM Gatley. Lepas tu sehingga 1985 tapi masa tu 1935 masa tu belum ada nama harmonic lagi eh. Belum lagi ada nama harmonic. So lepas tu dinamakan pattern ataupun uh, harmonic tu dinamakan sebagai Gatley sempena nama founder tu HM Gatley setelah 50 tahun And then pada 1998, harmonik ini ditambah baik dari segi mathematical approach. Okay, dan ratios oleh Scott Carney pada 1998. And then sehinggalah tahun 2022, Benda ni diguna pakai oleh seluruh dunia. Okey, dan kita boleh katakan Scott Carney ni dianggap sebagai bapa pemodenan harmonic trading. Right? Okey. So masa 1935 ni juga, okey, pada tahun tu, Okay, 1927 eh, within the years. Gun method ataupun siapa yang familiar dengan gun punya ni kan, gun punya square of nine and so on kan. Ditemukan oleh W.D. Gun pada tahun 1927. Mungkin before lagi tapi dibukukan pada 1927 dan pada tahun 1938 sinilah Ralph Nelson Elliot keluarkan buku yang dipanggil sebagai The Wave Principle. Itu yang korang pegang di dalam Elliot Wave tu. Okay. Alright. So bagaimana sebenarnya harmonik ni dia bantu kita untuk bina trading berjaya kita. Alright, jangan risau saya akan tunjukkan macam mana kita nak gunakan pattern-pattern ni nanti dekat dalam slide yang seterusnya. Okay. So yang pertama, dia memberi kita keputusan untuk cut loss short. Okay. Dan juga untuk kita buat sharp entry dan let the profit run. So senang cerita dalam harmonik ni sebenarnya dia ada tiga decision. Yang pertama di mana kita nak entry, yang kedua di mana kita nak cut loss sekiranya tak menjadi. Kita cerita tentang uh, ni eh market bursa Malaysia eh. Dan macam mana kita nak make sure yang kita nak take profit di mana? Level mana kita nak take profit? Macam mana kita nak let the profit run? Okey. So itu yang pertama. Yang kedua, dia memberi kita jangkaan perubahan harga dengan lebih awal sebelum benda itu berlaku. So senang cerita, sebelum kita nak masuk dekat dalam contoh lah kita ambil satu contoh lah counter x y z okey counter x y z kita nak masuk dekat counter x y z tapi kita tak tahu kita tak tahu sebenarnya benda ni boleh pergi ke tak okey okey so kalau dia boleh pergi pun contoh di mana kita nak entry kalau dia tak jadi mana kita nak cut loss so boleh dikatakan harmonik ni dia memberi kita jangkaan yang lebih awal sebelum harga tu bergerak. So unlike macam moving average eh contoh, saya pun gunakan moving average juga sebelum ni. So moving average ni kita nak tunggu golden cross betul? Betul tak? Cuba tolong komen dekat bawah. Moving average kita nak tunggu uh, apa ni golden cross kan? Barulah kita boleh nampak yang market tu bagus. Dia boleh continue naik. Bullish lah. Betul kan? Okay. Alright. So berbeza dengan harmonik. Harmonik kita dah dapat tunggu dah benda tu. Saya ada buat study eh, tentang uh, harmonik dan juga moving average boleh dikatakan harmonik ni lebih leading daripada moving average so uh, golden cross ni lebih kepada ni lah moving average tapi kita tak cover yang eh, malam ni so itu poin yang kedua so poin yang ketiga adalah untuk mengelakkan kita daripada fear of missing out ataupun FOMO sebelum kita nak beli so saya percaya eh, ramai orang kadang-kadang disuka Uh, buat decision yang macam nak tunggu itu keluar dulu okay? Uh, news keluar and so on baru dia nak beli tapi ini apa yang berlaku bahasa news keluar dia canak kejap lepas tu dia dam ke bawah so ataupun yang ketiga keempat untuk bantu kita buat keputusan trading plan dengan lebih sistematik eh, sebelum harga bergerak kelima bantu buat keputusan tangkap pisau dengan sistematik dan yang keenam untuk membantu kita mengawal emosi dalam trading. Okay. Alright. Sampai sini. Masih okay tak? Boleh saya teruskan? Kalau boleh tolong komen yes dekat bawah. Alright. Thank you so much. Kita ada Kat Leong, Tuan Sam Sudin, kita ada Muhammad Mustafa, dan kita ada Puan ataupun Tuan Tanvi, eh. maafkan saya kalau saya tersilap, Tuan Nur Azhar, Tuan Lee. Okay. Thank you so much. Dan kita ada juga um, MY Mile. Okay, thank you so much. Puan Hana pun ada eh. Tuan Jeffrey Liu, thank you so much. Okay. So, fokus kita malam-malam ni. Okay, untuk harmonik ni sebenarnya. Oh, Puan, thank you so much eh. Um, betulkan saya, Puan Ten B. Okay. So, Contoh harmonic ni ni dia ada banyak pattern eh. So antara pattern-pattern dia yang kita boleh katakan adalah diamond pattern. Lepas tu kita boleh katakan tentang um, reverse reciprocal. Lepas tu kita ada perfect ABCD. Dan lepas tu kita ada uh, harmonic pattern ni dia gunakan nama-nama binatang eh, nama-nama haiwan macam um, pattern bat and then pattern crab, pattern butterfly. Lepas tu kita ada pattern uh, pattern shark juga. Right? Okay, tapi fokus kita malam ni lebih kepada 1, 2, 3 pattern. Siapa yang familiar dengan 1, 2, 3 pattern dekat dalam ni? Boleh tak saya tahu? 1, 2, 3 pattern ni korang gunakan untuk apa sebenarnya? Siapa yang familiar? Boleh tolong komen dekat bawah. Okay, mungkin ada kawan-kawan kita yang tak tahu eh. Tak tahu. Okay, alright. So, untuk 1, 2, 3 pattern ni. Okay, saya nak annotate kejap eh. Saya share screen sekejap. Okay. Macam nak gunakan benda ni? Okay. So, 1, 2, 3 pattern ni. Korang family Ada yang ni kan? 1, 2, 3 pattern ni. Satu. Dua. Tiga. So, untuk 1, 2, 3 pattern ni. Kita nak gunakan untuk buy on breakout. Okay. Saya panggil ni lah. Bobo eh. Buy on breakout. Buy on breakout. So kita nak beli, kita nak buat keputusan kita nak beli di area ni. Barulah market boleh naik ke atas. So ini adalah movement dia. Satu, dua, tiga. Alright, so ini guna dia. Sebab one, two, three pattern ni adalah study of momentum eh. Okay, siapa yang familiar. Tapi ada kelemahan sebenarnya di dalam one, two, three pattern ni. Okay, ada kelemahan. Um, siapa yang study tentang one, two, three pattern, dia tahu. Ada kelemahan dia. Kenapa? Sebab 1, 2, 3 pattern tak bagi kita decision making. Di mana kita nak take profit. Yeah, okay. dia tak bagi kita decision making mana nak take profit. Dia cuma bagi kita decision mana nak masuk entry. Tapi berbeza di dalam harmonik sebenarnya. Dalam harmonik sebenarnya, dia sama juga. Saya akan tunjukkan. Eh. Okay. Saya akan tunjukkan. Movement dia lebih kurang macam ni. Okay. So, kronologi dia lebih kurang macam ni. Okay, saya plot benda ni sebagai X. Lah eh. Movement dia satu daripada X dekat bawah ni kan. X dekat bawah. Dia move ke atas satu, dua dan tiga pattern. So ini adalah decision making yang kita akan buat berbeza daripada harmony sorry berbeza daripada 1 2 3 pattern yang biasa tapi 1 2 3 pattern di dalam harmonik ni sebenarnya kita akan gunakan berdasarkan numbers ataupun fibonacci numbers. Kalau korang dapat dengan saya korang boleh tolong komen fibo dekat bawah okay F I B O. So masa movement dia masa movement dekat 2 ni sebenarnya kita akan target harga dia berada lebih kurang di dalam lingkungan fibo level 38.2 sehingga 61.8. Tak apa, saya akan tunjukkan dalam chat nanti eh. And then masa inilah kita akan cuba buy on breakout. So ini adalah level yang kita akan determine untuk kita buy on breakout. Okey, sebelum dia pergi ke atas. So nampak, masa market dia dia jadi macam ni, okey, sebelum dia breakout lagi kita dah tahu dah mana kita planning nak beli. Okey. Ini sebagai contoh dia. Dan di mana kita target kita nak take profit adalah kita akan gunakan level Fibo 1618. Sampai sini ada apa-apa persoalan? Saya akan masuk di dalam chat eh. Takut nanti korang pening sikit. Saya nak korang dapat fahamkan dulu dia punya dia punya tempo, dia punya timing dulu. Sampai sini ada apa-apa persoalan? Ada apa-apa masalah tak? Pening tak? Kena saya tunjukkan melalui chat. Okay. Tuan Joseph, thank you so much. Okay. Hello. Ada orang tak ni? Okay, alright. Apa makna number? Okay, number ni adalah number-number yang kita panggil sebagai number Fibonacci. Eh. So, setiap number ni adalah number-number yang berurutan sebenarnya. So, tentang Fibonacci, tak silap saya, saya ada sesi lagi dengan Pusat Malaysia tentang Fibonacci. Tapi, ataupun tak pun, tak apa. Nanti saya akan kita ada kelas-kelas yang lain eh? kita bagi secara percuma je nanti boleh tengok nanti nanti awal, uh, akhir nanti saya akan tunjukkan alright okey so ah, ini fibo retracement ah yes betul fibo retracement yes so ini adalah number retracement dia lah senang cerita okey alright so ini case study harmon ah ni eh harmonic 1 2 3 okey nampak kan masa market dia naik macam ni kita dah dia nampak dia retrace nampak ini adalah level FIBO yang kita gunakan. Okey, dah eh saya tanda jap. Mana notation? Okey. Ini adalah movement X. Dia naik ke uh, pergi atas. Ini kita panggil sebagai satu. Dia dah retrace ke bawah, kita panggil sebagai dua. So target retracement kita within 38.2 sehingga 61.8. Bagaimana nak tarik FIBO dengan betul tuan? Saya akan tunjukkan lepas ni. Okey. Itu pun kalau ada ramai yang nak lah. Ada yang nak tak? Ada ke yang nak? Saya tak saya tak ada plan nak tunjukkan mana nak tarik. Okey, tapi kalau ramai yang nak, boleh je. Tarik dari atas atau bawah. Ha, ah, nak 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 tahu, macam tak nak je. Tak nak tak apa. Okay, tak nak, tak apa. Nak, nak, betul. Okay, alright. Jangan lupa like, oh, okay, bukan live eh. Okay, alright. Gurau, gurau, gurau. Okay, so masa movement dia pergi dekat level ni, so kita akan target movement yang ketiga akan pergi sehingga level Fibo 1618. So kalau kita tengok dekat harga ni, lebih kurang eh. Ni contoh. Kita akan cuba buy on breakout dekat level ni. Nak tanya dekat korang, kenapa kita nak buy on breakout? Kenapa kita tak buy on level ni? Siapa boleh jawabkan? Sebab kita nak elakkan harga dia fail. Bayangkan kalau kita beli dekat 42 sen kan contoh. And then market dia continue jatuh lagi ke bawah. So, kita nak elakkan daripada kita tak tahu nak buat keputusan. That's why kita nak beli di area movement satu ni. Breakout point one. Dekat 94 sen lah contoh eh. Dan kita akan take profit di area RM1.30. So kalau kita nampak pun kalau kita tengok, harga dah sampai. Okay, kalau false bobo, saya akan tunjukkan nanti. Mana kita nak gunakan untuk kita punya decision making. Okay, ini case study yang pertama. Before and after. Kita buy on breakout. Kita take profit daily level. Sering kita 30%. Okay, case study yang kedua. Sama juga. Retracement dah lebih kurang di area level 38.2 sehingga So kita target yang market akan pergi sampai rm ringgit sen. So maksud dia kita nak cuba entry on breakout. Dan harga pun sampai naik ke atas. Okay. Alright. Sampai sini ada apa-apa persoalan. Jika harga semakin jatuh, beli kat point C. Uh, A, B, C. Eh sorry. A, B, C. Oh okay. Faham, faham, faham. Okay. Ponona, eh. Saya gunakan terms yang ni sikit eh. 1, 2, 3. Okay. Saya pun sampai blur kejap. Okay. Kalau false breakout sebenarnya. Okay, kita ada cara di mana kita nak tentukan kita punya cut loss. Saya akan tunjukkan. Okay, alright. Saya nak share screen eh, kejap eh. Kita ambil satu contoh case study. Mana case study pertama. Okay, alright. So, malam ni sebenarnya saya nak cover dua benda eh sebenarnya. Satu kita nak buy on breakout. Satu kita nak buy on dip. Sebab untuk sesi malam ni, sesi malam ni saya akan cuba sampaikan satu persatu And then ended up saya nak ajar korang Macam mana korang nak buat average up Siapa yang familiar dengan average up dekat dalam ni? Siapa yang familiar? Ada yang familiar tak? Tentang average up Biasa korang dengar average down je kan Ini kita nak buat sebagai average up Jangan risau saya akan tunjukkan kemudian Beli tu cut which point for this chart ya eh? Okay saya akan tunjukkan dalam chart Okay Okay average down ni biasa kan Korang dengar yang kalau kita beli dekat harga seringgit tiba-tiba harga jatuh 9%, korang beli lagi dekat 90%. Katakanlah harga RM1, korang beli korang beli 1000 unit. Masa RM1 tu, dia dah jatuh pergi 9%, korang beli lagi 1000 unit. Itu yang kita panggil sebagai average down. Okay. Tapi berbeza di dalam um, apa yang kita akan belajar ni, kita akan buat decision untuk kita buat average up. So, contoh kita beli dekat RM1. Okay, RM1. Kita beli dekat RM1 uh, dengan nilai 1000 unit. Okey, seribu unit dekat seringgit. So, masa harga naik pergi seringgit 20 sen, kita akan beli lagi dengan nilai seribu unit. Okey, so itu maksud dia average up. Alright. Okay. okey. saya akan tunjukkan melalui chat eh. Sekejap eh. Okay. Alright. Nampak tak skrin saya? Okay. Alright. Nampak eh, screen saya. Okay. Alright. So katakan, masa ni, market movement dia macam ni kan. Contoh. Saya ambil daily eh. Saya ambil daily. Sebab ini contoh yang saya dah buat. Katakan, market dah bergerak. Okay. Alright. Masa market dia dah naik dekat level atas ni lebih kurang. Okay. So kita akan plot daripada bawah ni. Satu dua, tiga betul. Tapi kita tak tahu sebenarnya. Kita tak tahu mana kita nak gunakan sebagai kita punya target ataupun di mana kita nak tunggu. Okay, saya, block, saya tanda dulu eh. Saya tanda dulu. Satu. Ini movement satu. Ini movement dua. Ini movement tiga. Alright. Okay. So, apa yang kita akan buat masa ni adalah dia ada dua movement eh. Yang pertama, kita nak target dulu di mana market dia akan retrace atau jatuh. So, kita akan gunakan level ni sebagai kita punya kita punya target di mana market akan jatuh. So, lebih kurang kita akan target dan market akan jatuh di dalam lingkungan harga ni. Okay, maksud dia movement kedua lah. Sampai sini okay? Eh. Okay, right. So masa movement jatuh, market jatuh macam ni Kita akan elakkan untuk kita gelabah beli Bayangkan masa market di gelabah naik kan Of course, dekat dalam grup telegram 10 grup telegram akan sebut Contoh bintai. Dia akan sebut, oh bintai naik, bintai kau-kau, bintai ni, bintai itu, bintai 3 Dia kata. Okay. So masa market tengah gelabah naik, kita akan cuba elakkan masuk. Sebab kenapa? Bayangkan kalau kita cuba masuk, masa market dekat level ni lah contoh. Market dah naik sampai 94 sen eh. Tapi kita masuk di level 94 sen. Sekejap. Market naik sampai 94 sen. Dan kita masuk lah. Kita terkena 94 sen. Lepas tu market jatuh sampai 66.5 sen. Saya nak tanya korang. Masa korang beli dekat 94 sen ni. Tiba-tiba market jatuh sampai 66.5 sen. Agak-agak emosi korang macam mana? Agak-agak emosi korang macam mana? Nak tanya korang takut. Okey, bila dah takut, nangis. Bila dah nangis, kena pula dengan orang, orang yang tak tak bertanggungjawab bagi kau orang nasihat bukan-bukan, jual je, jual je, jual je kan? Jual. Of course kau orang akan jual benda ni dan kau orang akan rugi dalam keadaan 30% lah lebih kurang eh. Kau orang akan rugi lebih kurang dalam 30%. Ha, kalau jadi invest terus tak apa. Investor tak apa Mungkin market ada probability lagi naik Tapi kalau dah cut loss tiba-tiba Kita familiar dengan sekarang Orang keep on cakap tentang Jaga trading plan Jaga trading plan Jaga trading plan kata dia Kita pun cut loss lah 30% Okay Kita dah cut loss 30% Okay Jom kita tengok movement dia Dia sampai tak Kita planning nak beli di level ni eh 94 cent Okay alright Kita tengok Sejauh mana dia pergi Okay alright Kalau kita dapat nampak market dia jatuh sehingga level 61.8% eh dekat 42 sen. So kita akan tarik movement yang kedua ni sehingga level bawah ni. And then kita akan expect next target dia dah confirm eh reverse, dia dah confirm reverse. So kita akan target sebenarnya kita punya take profit point. Kita akan tarik daripada satu ke dua. Kita akan gunakan level 1618 sehingga 2618. Okay. So kita akan target dulu lah level bawah ni. So ini kita punya target yang ketiga. Movement yang ketiga. Okay tak apa. Saya padam dulu benda ni eh. Nanti korang pening. Kita target yang pertama dulu lah. Alright. So kita nak beli di 94 sen. So bila kita beli dekat 94 sen. Benda ni belum berlaku lagi. Kita dah tahu sebenarnya. Mana potential profit kita. Sehingga 36%. Okay. So kita belum beli lagi eh. Kita tunggu dulu. Okay. Kita tengok Right Market naik kan Macam tadi uh, Siapa yang kata tadi uh, Tuan Siapa tadi eh? Kata ada false False breakout kan Katakan uh, Highest point ni berapa Highest point 0.935 Dia almost eh Nak kena Sebab kita nak masuk Dekat 94 Tapi highest point Dia pergi dekat 93.5 Okay Alright Tak kena Tak kena lagi entry kita Lepas tu dia jatuh semula Okay Right Dia main dulu Main dulu Main dulu Okay. Bila nak jalan ni? Okay. Kecilkan jap. Okay. Alright. Pump. Pump. Dah hit kita punya TP1. So boleh dikatakan cara ni sebenarnya adalah untuk elakkan kita daripada terus beremosi. Sebab bila kita beremosi sebenarnya, okay, kita terdedah untuk melakukan perkara yang bukan-bukan. Okay. contoh contoh, Puan Nora Fiza cakap, panic sell. Betul. Itu yang selalu berlaku. Okay sampai sini ada apa-apa persoalan tak? Saya nak tunjukkan ni eh. Ni tentang buy on breakout. Nak contoh lagi tak? Nak lagi contoh? Perlukan contoh lagi. Nak? Okay, alright. Saya bagi lagi satu contoh tentang benda ni je. Lepas ni kita masuk tentang cara nak uh, average up eh. Alright. Izinkan saya minum air sekejap. Okay. Baik, saya ada contoh, saya ada contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua ni, okey, saya bukan apa eh. Saya nak gunakan contoh yang dah jadi sebab saya nak sampaikan ilmu ni. Okey, saya nak sampaikan ilmu ni sebab kalau kita nak gunakan kita nak cari contoh yang dah jadi and so on, masa kita tak cukup. Okey? Alright. Okey, saya replay jap. Okey, dia sama juga macam movement ni eh. Kejap, cari plan daripada ni lah. Masa market dia gelabah naik, kita akan elakkan daripada masuk. Katakanlah, market dah naik kan. Market naik, dia retrace. Market naik, dia retrace. Macam mana eh? Aku nak buat apa eh? Contohlah, mesti DIY kan baru listing masa ni. Time team baru baru listing IPO. Alright. So, kita lag dulu, lag dulu, lag dulu. Dia naik kan. Pap, jatuh. Okay, tak apa. Mungkin kita akan cubalah kita dah tahu movement yang pertama mungkin dah complete. Okay, movement yang pertama mungkin dah complete. So, kita akan cuba buy on breakout. Kita akan cuba buy on breakout dekat level RM3.10. Contoh eh. So, next adalah kita nak tunggu sebenarnya. Kita nak tengok market retrace sampai mana. So, kita akan target sehingga 38.2 sehingga 61.8. So, korang plot lah benda ni 50%. Korang letak lah sekali. Okay, right. So, kita cuba play. Okay. Belum lagi. Belum lagi. Let lu. Okay, let lu. Dia tak retress jauh lagi. So, kita akan make sure dulu. Bila dia nak retress ni, dia akan retress di dalam lingkungan level ni. Baru kita buat decision kita nak beli dekat atas. So, boleh dikatakan movement yang pertama, kita akan anjakkan lagi ke atas ni. Kita akan move. Okay, so kita akan ubah kita punya trading plan. Kita nak buy di area level RM3.24. Okay, let lu. Let lu. Kita biarkan dulu. Play. Pam. Okay, jatuh. Okay, kita tengok. Jadi ke tak? Okay, pam. Dia dah hit eh. Dia dah hit. Di level yang kita expect dia akan ditrace. So, boleh dikatakan movement uh, market yang kedua dah complete. So, next kita nak target movement yang ketiga. Okey, saya label dia eh. Satu. Dua. Oops, tiga. Alright. So, next kita nak target. Di mana kita nak take profit based on targeted yang ketiga. So, kita akan kita akan tarik lagi nombor Fibo. Gunakan Fibonacci retracement ni nak ta nak take profit kita akan tarik daripada satu ke dua. Okey dan kita akan gunakan number 16 18 sebagai kita punya targeted profit. Right. So kita punya targeted price adalah di air level RM3.55 dengan kita nak cuba entry di level 32 sorry RM3.24. So jom kita tengok right pump okey macam case ni dia pergi lebih tinggilah so masa itulah kita akan gunakan trailing Sebenarnya. sebagai kita punya kita punya decision making di mana kita nak take profit tapi point yang saya nak sampaikan adalah kita punya target sampai okey target kita hit lebih kurang 10%. So ini adalah sistem yang kita kita nak gunakan di dalam trading okey Alright, sampai sini ada apa, -apa persoalan? Satu. Okey, kalau kaedah ni boleh tak kita lock price at 94 sen dalam sistem terus? Once the value hits then the system automatically buy for us. Boleh. Boleh. Macam contoh kita gunakan di dalam um, kita punya platform kan. <coughs> kita punya platform. So kita akan set dalam platform kita adalah buy buy limit. Kita akan gunakan buy limit. So ada setengah platform boleh gunakan benda ni eh. Macam tak silap saya, maafkan saya eh. Maybank tak boleh. Kita tak, tak boleh nak buy on blackout enter order. Tapi kalau kita gunakan RSB, RSB platform, boleh. Tak ada masalah. Kita akan lock price dekat 94 sen. Okay, masa price hit je, baru kita akan, dia akan automatically trigger lah. Dia akan automatically buy for us. Alright. Okay. Sampai sini okay eh. Saya ada satu lagi. Satu lagi. Benda penting saya nak sampaikan. Right Boleh saya teruskan? Kalau boleh, cuba komen boleh ke bawah ke pening. Pening sikit. Boleh eh? Alright. Thank you so much. <clears throat> okay. Saya stop share sekejap. Saya nak tunjukkan dekat dalam slide pula. Itu kita nak gunakan buy on breakout. Tadi kan? Tadi kita nak gunakan untuk kita buy on breakout. Macam mana pula kita nak gunakan benda ni untuk kita buy on dip dan juga buy on breakout. Siapa yang nak tahu benda ni? Ha, berapa ramai yang nak tahu? Tadi kita tunjukkan cara kita nak buy on breakout. Maksudnya kita nak gunakan sebagai decision untuk buy on dip. Nak tahu? Betul? Nak tahu? Macam tak nak je. Hello, ada orang tak? Okay, malam ni kita tak berapa ramai lah eh. Malam ni kita ada lebih kurang 120 orang je. Okay, tapi korang committed. Saya sangat suka. Right? Nak tahu buy on dip. Okay. Alright. So, untuk kita gunakan decision untuk buy on dip. Okay, sekejap eh. Saya share screen. Okay, alright. Uh, okay. So, dia punya kronologi macam ni. Saya nak tunjukkan. Movement pertama, X kan. Kita dah determine movement yang pertama, 1. So, lepas tu kita nak target sebenarnya movement yang kedua. Untuk kita gunakan level-level fibo di antara 38.2 sehingga 61.8 sebagai decision making kita nak buy. Okay, decision making kita nak buy on dip. So, ini adalah level kita nak gunakan untuk buy on dip. Okay, buy on dip. Saya sepatutnya ajar buy on dip dulu ni, baru buy on breakout. Saya terbalik lah. Okay, tak apa. Maafkan saya. Okay, so masa movement dia dah pergi dekat level atas ni dia dah dia dah reverse eh maksud saya dia dah dia dah reverse so kita akan gunakan level 1 ni sebagai resistance level 1 ni sebagai kita punya buy on breakout so maksudnya kita ada dua decision kita nak buy dekat dalam ni dan masa market dia dah naik sehingga 1618 kita akan gunakan sama juga macam tadi kita akan gunakan sebagai kita punya take profit so, saya nak tunjukkan dalam uh, sebagai satu contoh case study average up eh benda ni kita panggil leverage up eh. buy on dip Lepas tu kita buy on breakout Itu kita panggil sebagai average up So maksud dia korang punya position dekat dalam korang punya platform dah jadi average Tapi average dalam keadaan profit eh Bukan average dalam keadaan loss Ah ha, Itu saya saya rasa orang selalu dengar kan Dah beli dekat rm jatuh pergi 90% beli lagi Ah ha, Itu maksud dia um, Dia nak kurangkan loss ha, Macam ni cara kita nak maximize the profit ha, Ini cara dia Okay, case okay, study average up. Okay, so dia ada empat movement eh sebenarnya. Ada berapa? Ada empat movement. Benda ni penting. So tolong tulis benda ni. Right? Yang pertama adalah planning. So planning dia adalah kita nak tengok movement. Movement dia. Sebenarnya movement yang pertama. Untuk kita gunakan sebagai decision making. Di mana point um, kebarangkalian dia lah. Ataupun probability untuk kita gunakan sebagai balance breakout. Then kita akan plot point yang kedua untuk kita punya retracement ataupun level ni 38.2 sehingga 61.8 sebagai kita punya decision making untuk kita buy on dip pertama so kita boleh katakan buy on dip kita dah berjaya eh kita dah cuba buy dari level 38.2 sen okey ada yang ketiga movement yang ketiga kita akan cuba buy on breakout so kita dah set kita nak buy dekat 3 ringgit 24 sen pam keempat kita punya take profit dekat 3 ringgit 55.5 sen. Alright. Okey, untuk kita buat case tadi yang ni, saya nak korang bagi satu contoh. Boleh tak? Korang bagi satu contoh. Kita check, kita tengok. Saya tolong tengokkan. Cuba bagi satu contoh. JTSA. Okey, saya nampak eh JTSA. Okey, JTSA. Jom kita tengok JTSA. Alright. Nampak skrin saya tak? Oh, biasanya. Dia tiasa ni awal-awal dah nampak. Oh, tak nampak? Okay, sorry eh. Maafkan saya. Okay. Alright. Um, okay. Alright. So, ini case tadi JTSI eh, yang kita nampak. Okay, jom kita kita test. Right. Katakan. Masa ni. Kita cuba replay eh. Right. The test. Masa market dia jatuh macam ni kan. Kita let dulu. Kita pun tak tahu dia ni boleh pergi ke tak. Okay. Nampak tak? Kalau korang perasan. Korang nampak tak ada movement. One, two, three dekat dalam ni. Okay. Tengok eh. Kita nampak movement. Satu. Dua. Tiga. Okay. Sekejap saya kecilkanlah pergi awli. Okey, kita dah nampak movement. Satu. Dua. Tiga. Kita target dia pergi tiga. Tapi sebelum tu, kita nak target dulu. Okey, label sekejap eh. Satu. Dua. Tiga. Okay, tapi sebelum tu kita, kita nak target dulu mana kita nak buat decision untuk buy on buy on uh, sorry buy on dip eh. Okay, kalau tanya dekat saya kita akan gunakan level-level ni untuk kita gunakan sebagai kita punya buy on dip. Kenapa saya gunakan level 38.2%? Besar, kecil lah kecil. Kenapa saya gunakan level 38.2%? Ah, cetanya, cetanya, cetanya. Kenapa eh? Kenapa eh? Okay, right. Kalau dalam kes ni, dalam kes ni, kalau kita nampak movement 2 kan, kita nak entry. Okay, sorry. Setunjukkan. Kita dah cuba entry di level ni. Okay. Dalam kes ni, dah masuk lah. Okay, dah kena lah. Kita buy di 63. cent. Buy 63.5 sen. Buy 0.635. Dah. Hit. Buy on dip. Sebab, kalau kita gunakan decision making untuk kita cut loss, tengok berapa besar je kita punya potential loss, cut loss kita. Even kita boleh gunakan next fibo level 88.6. Baru berapa? Tak sampai pun 10%. Okay, saya akan cuba masuk je. Saya akan cuba masuk. Alright, saya akan guna masuk. Okay, kita tak. Kita nak expand tentang golden ratio ni kat dalam ni. Ada reason dia kenapa. Sebab kita punya potential loss kecil. So, saya akan gunakan loss di level ni kita akan gunakan next Fibo level. So, sekiranya saya buy on dip dekat level 63.5 sen dan dia tak menjadi, saya akan cut loss di level ni. Right. Movement 2 kita dah determine. So, next kita nak tengok movement yang ketiga. Di mana kita boleh take profit. Sorry. Kita akan gunakan 1618. Kecil je 68.5 sen. Okay, 68.5 sen. So, kita nak cuba buy on breakout di 66.5 sen. Okay, jom kita tengok lagi okay, kita test. Okay. Okay. Ah, tak tak jadi. Jatuh balik. Jatuh balik. Jatuh balik. Pam. Kena entry. Kena PP. Tapi macam case ni kita tengok. Potential profit kecil. Kecil. Lepas tu kita punya. Ah sorry. Kita dah ni eh. Kita dah buy on ni juga. Dekat level ni uh, 66.5 Dua kan tadi decision making kita. Okay, kita dah buy dua decision. Tapi kita tengok kita punya potential profit kecil. So, dalam keadaan market ni, ni contoh lah ya, eh, saya nak tunjukkan. Kalau kita nampak market dia jadi macam ni kan. Ini logik dia lah. Kita nampak market dah breakout So, takkan saya nak take profit terus. Saya trailing je lah. Saya trailing je lah. Okay, jom kita tengok untuk JT Asa ni. Untuk movement yang simple ni je, One 2, three pattern biasa ni je Kita tengok Saya play terus lah eh Jauh mana dia boleh pergi Pam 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 Cuba bayangkan Korang beli di area level ni 6.3.5 sen Kita ambil contoh Market Kita tengoklah movement dia jauh Naik sampai mana Sampai Almost 100% Okay, almost 100%. Tapi busuk-busuk pun kalau korang trailing, mungkin korang, korang punya take profit kena dekat level ni lah. Contoh. Mungkin kena dekat 80%. So, better. Which is better sebenarnya. Alright. Okay. So, berapa ramai dapat belajar sesuatu pada malam ni? Macam mana nak set FIBO 161 tu kan? Ah, ha, senang je. Klik je FIBO retracement ataupun alternate F ni. And then, kan biasa korang punya FIBO kan banyak-banyak tu kan? Korang antik je semua. Klik je 1618. Okay teknik ni hanya applicable if the market is on uptrend only, right? Okay, saya tak boleh cakap dia macam tu juga. Sebab masa market dia jatuh macam ni, kita ambil contoh eh. Masa market dia macam ni, kita pun tak tahu dia uptrend ataupun tak. Setuju? Setuju tak? Kita nampak market time ni dia uptrend ke downtrend? Masa ni, kita dah determine. Kita nampak dia uptrend, downtrend kan? Downtrend, saya nampak dia downtrend. Okay, saya nampak dia downtrend kita consider dia downtrend ni sekarang. Okay, downtrend. Tapi, itulah maksud dia kita nak mencuba dekat dalam yang pastinya kita dah set kita punya stop loss. Macam kes ni, stop loss tak tak ni tau, tak kena. Okay, so kita akan ubah lagi lah. Mungkin pergi sampai level ni. Uh, target dia. Kalau kita tak tengok pun, lah, mungkin atas sikit lah. Okay, take profit kita. Alright. Okay, so saya nak habiskan slide eh. Sebelum kita buka sesi Q&A. Right, so saya share slides lagi sekali. Okay, jap. Okay, so ini adalah salah satu isu utama eh, kepada trader sebenarnya. Um, yang bagi saya sangat penting untuk saya ingatkan benda ni. So, jap. Okay, right. Okay, so isu trader lah sebenarnya dalam trade management ni untuk harmonic trading ni. Yang pertama adalah dia tak ada money management. So korang kena faham ya sebenarnya money management ni apa benda. So money management ni adalah contoh, kita ada duit RM10,000. So dalam duit kita RM10,000 tu, kita tak akan masukkan semua duit kita dalam market. So mungkin kita akan masukkan dalam 50% je. Maksudnya RM5,000 kita masuk market, RM5,000 kita akan simpan untuk market. Kita akan simpan untuk market, bukan untuk kita masuk dalam market. So as a backup plan. So ini adalah money management. Dia tak ada money management. Yang kedua, dia trade tanpa trading plan. Macam tadi kita belajar, ada trading plan kan? Ada cut loss, ada take profit, ada TP. Okay, ini adalah trading plan. Ini tiga basic things. Yang ketiga, dia tak tahu nak buat decision. Kenapa dia tak tahu nak buat decision? Sebab dalam dia, dalam dia punya kepala otak sebenarnya, tak ada cukup data. Tak banyak data. Okay, tak banyak data dalam kepala dia. That's why dia tak tahu nak buat decision. So, salah satu benda yang kita belajar malam ni adalah untuk ajar korang buat macam mana cara korang nak buat decision. And then yang keempat, dia tak tahu bezakan antara investing dan trading. Dia tak tahu bezakan benda tu. Untuk investing adalah jangka masa yang lama. Maksudnya untuk trading pula adalah untuk kita ambil dalam jangka masa yang pendek. Dan yang ke kelima adalah dia tak gunakan function stop limit di dalam platform. Ini adalah salah satu stop limit untuk kita gunakan untuk kita punya cut loss. Eh. And then akhir sekali dia tak ada hala tuju dalam trading dia. Sebab dia trend nak ikut-ikut orang dia. Dia tak tengok diri dia sebenarnya. Okay. Dia nak apa? Dia nak itu. Dia nak ini and so on. Right? Okay. So sebelum saya habiskan saya punya sesi, sebelum kita buka sesi Q&A, Right? Saya nak sampaikan korang satu benda. Ini adalah sumber rujukan lanjut yang korang boleh tengok sebenarnya. Okay. Saya takkan explain benda ni. Korang boleh screenshot. So inilah rujukan-rujukan yang saya gunakan yang saya dah study daripada beberapa tahun lepas dan even daripada saya punya guru juga guru saya Tuan Lami. So um, Tuan Lami dah memang study daripada benda ni dan even memang dapatkan juga khidmat daripada Scott Kani. Founder dia masih hidup eh untuk pengetahuan korang. Founder dia yang Scott Kani tu. Bapak pemudinan tu Okay korang boleh screenshot. Okay satu, dua, tiga. Screenshot. Alright. Dah. Okay. And last kali saya nak sampaikan lah untuk kita sampai ke puncak gunung kita perlu langkah satu persatu. So satu persatu langkah kita sebenarnya akan determine kejayaan satu persatu. Okay Alright. Berapa ramai dapat belajar suatu malam ni? Hello, ada orang tak? Belajar tak? Betul ke belajar? Betul je. Okay. Berapa ramai yang dapat idea yang lebih besar daripada apa yang dia belajar pada malam ni? Okay. Berapa ramai yang nak belajar lebih lagi? Lebih banyak? Okay. Saya nak share satu benda lagi. Eh. Syas boleh tak saya share satu slide lagi? Last. Oh, boleh, boleh. boleh, boleh. boleh, boleh. eh? Okay, alright. Dapat idea. Eh? Nak belajar dengan lebih banyak? Nak? Betul? Okay, alright. Siapa nak video sebenarnya? Tadi saya ada sebut tentang trailing kan? Saya ada sebut tentang trailing kan? Okay. Jangan risau. Lami Akademi tak pernah lah nak jual and so on. Kita bagi free je. Okay. Kalau korang nak masuk yang berbayar, join lah. Berbayar. Kalau nak free, free. Kita banyak plus free right? So saya nak share satu benda. Okay. Saya ada satu video eh. Video ni adalah video rakaman. Master your trading decision. So ini adalah session free je kita berikan. Kepada korang. Eh okay, kejap eh. Saya salah ni. Salah share. Ah, okay, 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 alright. Okay. Okay. Korang boleh layari sebenarnya dekat kita punya website eh, nakbelajartrade.com untuk korang dapatkan kita punya video rakaman ni. So, video rakaman ni adalah, ini adalah kelas ni eh, Master Your Trading Decision. So, ini adalah kita ajar step by step. Daripada newbie punya kelas, kita ajar step by step macam mana korang nak tengok sebenarnya untuk korang buat decision dalam trading. So, kita nak elakkan sebenarnya korang daripada jam ataupun freeze sampai korang tak tahu nak buat keputusan. Okay, alright. So korang boleh layari nakbelajartrade.com. Alright. Thank you so much, Shaz. Okay. Okay. Sekejap. Terima kasih Encik Zafri Azizan di atas perkongsian pada hari ini. So kita akan masuk ke Q&A session kepada sesiapa yang mempunyai soalan kepada Encik Zafri. Anda boleh type soalan anda di Q&A box. Sebentar lagi Syaz akan uh, baca soalan anda. Okay soalan pertama untuk Encik Zafri Hassan. Bolehkah harmonic pattern dikombinkan dengan ada indikator untuk digunakan? Boleh sebenarnya. Macam contoh harmonik eh. <coughs> tak lain dan tak bukan. Untuk harmonik ni sebenarnya kita just akan combine dengan RSI je. Okay. Kita lah sendiri kita just gunakan RSI. Tapi ada je kita punya student harmonik eh sebelum ni. Dia banyak combine benda-benda lain. Tapi kita sebenarnya kita takut sebenarnya bila dia combine kepada benda yang bukan-bukan dia akan memeningkan kepala dia untuk buat decision. Kenapa? Sebab siapa perasan, masa dia buka banyak indikator dekat dalam apa yang dia buat, dia akan jadi pening. Satu indikator cakap buy. Satu indikator cakap belum lagi. Masih lagi akan jatuh. Okay, so kita nak elakkan benda tu. Okay, so kalau kita combine pun, kita just akan gunakan RSI ni. Okay, RSI je kita akan gunakan. Okay, bolehlah nak cuba combine untuk buat studies and so on. Ah, ha, Pening-pening jadi happening. <laughs> okay, itu yang bahaya. Alright, so harap dapat menjawab persoalan itulah. Okay, soalan seterusnya, apakah beza Fibonacci projection dan uh, retracement? Okay, untuk Fibonacci projection ni adalah satu uh, projection eh, yang kita gunakan untuk kita lihat trend. Ya, okay. untuk kita lihat sesebuah trend tu. Alright, so untuk kita tarik pun Fibonacci projection tu, okay, dia berbeza berbanding retracement. Berbanding harmonik sebenarnya kalau kita gunakan um, even harmonik itself dia memang purely uh, purely Fibonacci eh purely Fibonacci. So kenapa ada orang kata um, harmonik punya projection kita tak gunakan fibo projection. Kenapa kita gunakan fibo retracement? Saya boleh jawab benda tu. Sebab di dalam movement yang ada, okey saya share screen lah. Okey, saya share screen jap. Okey, jap eh. All uh, right. Okay. All right. Okay. So sebagai contoh, ini harmonik eh. Ini harmonik punya movement yang betul. Macam tadi yang saya ajar ke orang tu, basic. Okay. Sebab dia punya movement lebih kurang macam ni. Sebenarnya ini adalah movement yang betul. Bukan movement yang betul. Ini adalah carta yang betul. Tadi tu adalah salah satu cara korang nak belajar step by step. Alright. Korang nak gunakan. Basically dia sama je. Kalau macam contoh kan, kalau kita tengok number dekat level ni bawah ni, ini adalah retracement dia. Retracement. Sorry. Macam tadi kan, contoh movement dia macam ni. Kita nak target retracement 38.2. Okey, kalau korang gerakkan point C ni ah dah pergi dekat 38.2 lebih kurang lah 38.6 dekat dekat lah eh ah dah pergi so ini maksud saya even harmonic movement sendiri adalah fibonacci punya movement dan ini adalah retracement, ini adalah projection. Kenapa? Sebab projection untuk pattern harmonik ni adalah berdasarkan movement daripada retracement. That's why kenapa kita tak akan gunakan projection. Macam contoh eh, ini projection dia Fibo 2.0. Okey kejap, saya plot dulu. Adalah 2.0. Fibo 2.0 ni adalah berdasarkan movement daripada 39 sorry 38.2 ni. Okey 38.2. Jap padam jap. Okey 38.2. So barulah kita boleh dapat projection 2.0 berdasarkan movement ni. So kalau kita gunakan contohlah kita gunakan fibo retracement eh sorry fibo projection eh. Kita gunakan fibo projection dekat 2.0. Dia akan jadi lain dah. Mana dah? Dia akan jadi lain Dia punya figure akan jadi lain Mana dah Ah, Dekat atas lagi Dia akan jadi lain Benda akan jadi lain eh So Dia berbeza sebenarnya Okay so itu adalah beza antara Fibo retracement dan Fibo uh, projection Kalau kita gunakan dalam ni lah Dalam Apa ni dalam um, Trading view punya sistem Alright So saya harap dapat menjawab persoalan. Nah, okay, saya nak tambah lagi satu eh tentang itu tentang kenapa kita gunakan retracement kenapa kita tak gunakan projection tapi di dalam harmonik sendiri tinggalkan dulu apa yang korang belajar sebelum ni eh buang dulu apa yang korang belajar sebelum ni di dalam harmonik ni dia ada dua benda fibo projection and uh, sorry projection ataupun extension and then yang kedua adalah retracement so retracement adalah di mana market akan retrace contoh masa market uptrend market uptrend ini adalah point retracement. Okay. Masa market downtrend, ini adalah retracement. Itu yang at least basic yang korang kena faham. Okay. Ini yang basic korang kena faham. Dan kalau masa market downtrend tu, dia semakin jatuh, inilah projection kita. Dan masa market uptrend, dia retrace, dia naik, inilah projection kita. Alright. So saya harap dapat menjawab persoalan tadilah. Okay. Okay, soalan seterusnya. Um, Cepat ya, mau kena scroll banyak. Okay, adakah teknik Fibonacci ini hanya applicable untuk market yang uptrend sahaja? Okay, um, untuk harmonik ni sebenarnya kita tak cari up. Ah, sorry, untuk harmonik ni sebenarnya adalah Senang cerita harmonik ni Kalau market dia tengah ni Dia tengah choppy Atau bergerak dalam keadaan choppy Sangat best Kenapa? Sebab kita dah boleh target dah Macam even dalam market choppy eh contoh Dalam market choppy Movement dia ni kan Kita boleh katakan dalam ranging kan Katakan Range movement market tu Seringgit hingga seringgit lima persen So ada pattern-pattern tertentu Yang kita akan gunakan Contoh pattern W Kita akan cuba buy on breakout Dan lepas tu pattern M Pattern M maksudnya kita akan target dia jatuh dulu baru kita akan buy dekat bawah. So boleh katakan kita lawan trend. Tapi berdasarkan soft skills yang kita boleh gunakan dalam trend management model di dalam harmonik ni, okay, so kita boleh uh, buat decision untuk kita buy on breakout sebagai contoh. Dan kita akan set trailing position untuk kita maximize kita punya profit. That's why macam tadi saya dah explain kan. Uh, tujuan kita sebenarnya adalah untuk kita cut loss short and let the profit run. So boleh dikatakan terkena pula timing masa tu market memang kau-kau dalam keadaan bullish so boleh dikatakan kita punya inilah kelebihan kepada kita kenapa sebab kita dah buy daripada bawah lagi kan so itu sebagai contoh dia lah okey harap dapat menjawab persoalan okey kepada sesiapa yang mempunyai soalan anda boleh type soalan anda di Q&A box so Syas akan baca ya soalan seterusnya uh, adakah teknik Ah uh, Fibonacci ni boleh di-apply untuk FCPO market? Uh, soalan best. Ini soalan best. Okay, Tuan Saiful eh. Saya nak, <coughs> sikit, saya nak cerita sikit lah. Um, sebenarnya, saya dulu trade CPO dulu. Sebelum saya trade ni eh. Sebelum saya trade saham. So, sebelum ni, masa 2016. Sorry, 2014. Saya gunakan harmonik untuk trade ni 2018. Okay. Masa tu saya belajar dengan seorang guru ni lah, guru saya lah eh, guru saya Tuan Lami Tuan Lami, saya belajar dengan dia. So, masa tu dia memang gunakan harmonik ni untuk CPO market. Dan percaya tak, dalam CPO market ni, saya tak tahu lah eh, ada tak student kita dekat dalam ni yang gunakan, yang thread, apa ni, thread CPO dekat dalam ni, gunakan harmonik. Ataupun kita punya partners ke ada tak? Sekarang ni, join kita punya sesi. So, boleh dikatakan sebenarnya, okay, um, CPO movement ni, kalau kita nak bandingkan daripada komoditi luar negara lah eh, luar negara, CPO movement ni lagi gila-gila volatile. Bukan saya nak kata gila volatile macam mana. CPO market dalam kita punya apa ni, kita punya pasaran ni sebenarnya, bursa derivatives ni, dia ada banyak rongak, gap. Itu yang membezakan kita punya market dengan market luar. Okey. So kalau tanya dekat kita sebenarnya, based on kita punya own studies, based on kita punya own results sebenarnya, untuk CPO market kita sendiri even Tuan Lami Tuan Rami bagi signal eh untuk kita punya klien saja, klien RHB Bank. Kita memang gunakan purely harmonic. Okey, dalam spread juga kita gunakan. So nak kata boleh apply ataupun tak dekat CPO market ni memang kita sendiri apply dalam CPO market. So jawapan saya adalah kita memang boleh apply dalam CPO market. Okey, untuk saham ni saya dah test benda ni daripada 2019. So bila saya test benda ni, oh rupanya boleh je guna benda ni kan. So memang ada result yang berlaku Yang berhasil So Untuk CPO Memang boleh pakai Right uh, Mungkin nanti Tuan boleh join lah Kita punya channel telegram and so on kan? Boleh tengok kita punya drawing Sebelum ni Banyak-banyak kita dah bagi Okay Harap dapat menjawab persoalan Tuan Saiful Okay soalan Seterusnya Tuan agak Agak-agak Bila boleh ada Class Harmonic In full Ada yang nak ke uh, sangat tempat lah korang tanya ni. <laughs> okay, tak? Kedua-kedua <laughs> eh. Okay, am um, tentang kelas harmonik ni, kita tak buat selalu eh kelas ni. Sebab kita jarang buat kelas ni. Tapi insyaAllah korang boleh follow kita punya channel telegram. Siapa yang dah follow kita punya channel telegram? Syaz, boleh boleh share kan? Boleh di chat box. Chat box, okay. Right, so korang boleh join kita punya channel telegram So sebarang info sebenarnya kita akan berikan melalui um, grup tu nanti. Right? So mungkin kita akan buat dalam bulan 6 kot lepas raya. Eh bulan 6 kita akan buat insyaAllah. Okay. Okay, kepada siapa boleh type soalan anda di Q&A box. Mari kita gunakan masa-masa yang kita ada ni untuk bertanyakan lagi soalan kepada Tuan Zafi Azizan. Ada soalan saya tanya dia orang lah. Hmm, kalau tak ada soalan dan Cik Zafir tanya orang. <laughs> Main quiz eh? Main quiz. Ini macam dah faham je semua kan? Siapa dapat jawab? Apa nak bagi eh? <laughs> dah bagi hadiah tadi kan? Video. Dah download ke? Ya, dah dapat ke video tu? Link tu. Saya rasa dong faham kot kan? Okay, tak apalah saya nak tanyalah. Daripada awal tadi sampai Lani ni. Oh Lani apa yang korang belajar? Adakah banyak tak benda baru yang korang belajar sebenarnya? Okay. Banyak tak benda baru? Banyak. Oh, Marina kata banyak. Banyak. Banyak yang macam mana sebenarnya? So, aku kena faham satu benda eh. Benda ni kita panggil sebagai Andragogy learning process kita sebagai adult. Okay, so benda ni kita panggil sebagai 70, 20 and 10%. Sebenarnya apa yang korang belajar pada malam ni, okay, 10% je 10% je serius. Dan ada 20% adalah daripada persoalan. Persoalan kita punya kawan-kawan yang lain. So bila saya jawab untuk memastikan persoalan tu. Dan yang ketiga adalah kita punya saya dah jawab. Adalah praktis. Tak ada benda yang kita boleh buat akan cepat faham melainkan kita buat praktis. Okey, tak silap ada recording kan Syas? Ada, ada. Dekat Bursa Akademi kan? Boleh ya. tengok semula eh Tuan Mazlan. Okey tak apa kita faham eh sebab solat tarawih kita faham saya pun habis ni baru saya nak tarawih. Ya eh, Isyak pun tak sempat tadi. Dah start kan tadi. Okey, right. Nak tengok video tadi masuk lewat sebab solat tarawih. Okay. Okey. So kita sudah rasanya semua sudah habis soalan. So Syaz akan continue untuk perkenalkan pusat akademi ya. Okey, kepada sesiapa yang tidak tahu apa itu Bursa Akademi, Bursa Akademi merupakan comprehensive one-stop e-learning platform yang uh, anda boleh dapatkan segala material dan apa rujukan yang free di Pusat Akademi. Macam-macam rujukan anda boleh dapat. Yang contoh kalau anda merupakan investor ataupun trader yang baru, tak perlu susah-susah untuk anda berhabiskan duit. Anda boleh pergi just pergi ke layari www.pusatakademi.pusamarketplace.com anda boleh dapatkan sebarang rujukan yang anda perlukan. Bursa Akademi merupakan uh, platform yang simple, user friendly dan anda boleh digunakan di mana-mana saja pada bila-bila masa. Dan untuk mengetahui dengan lebih lanjut, anda boleh scan di QR code yang tertera di papar skrin anda ataupun anda boleh layari di www.pursaacademy.pursamarketplace.com So, untuk next webinar kita, yang bertajuk Automotive Technologies at a Profound Inflection Point bertarikh 6 April 2022 bahari Rabu pada waktu yang sama 8.30 malam hingga 10 malam anda boleh register di chat box yang Syaz dah letak link dia Okay, sekejap Syaz letak lagi sekali anda boleh register untuk hari Rabu punya webinar. Okay, nice. okay, untuk sebarang soalan dan pertanyaan, anda boleh pergi ke Facebook Encik Zafri Azan ataupun di uh, Telegram beliau ataupun anda boleh juga pergi ke website beliau iaitu minatradingbejaya.com dan terima kasih sekali lagi kepada Encik Zafri Azan dan juga para hadirin kita pada hari ini kerana kesudian untuk uh, meluangkan masa Walaupun kita sekarang Tengah sibuk dengan Berbuka puasa Dengan Berterawih uh, Betul tak Terawih uh, So on uh, So, so, ke so lah semua. Kepada semua Yang sudi uh, Berkongsi masa Dengan kita pada hari ini Terima kasih banyak-banyak Dan semoga anda oh. dapat Banyak input pada hari ini. So salam uh, Ramadan kepada semua Dan uh, salam Ramadan hari. kepada Cik Zafiq Azizan so Terima kasih Hi, right, thank you Okay, bye Alright. Bye Bye-bye. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.